Pensijilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO berpotensi mengurangkan risiko banjir. Ini kerana ia memudahkan perusahaan penanaman menerusi amalan pertanian yang baik dan piawaian penjagaan alam sekitar. Memastikan dia tidak berdekatan dengan lembaran apa kata riparian buffer zone tu, sungai itu. Jadi itu untuk mengelakkan kita merosakkan sungai atau apa ni racun-racun tu masuk ke dalam sungai atau kadang-kala supaya dia tidak merosakkan tebing sungai itu. Jadi kita tidak apa ni menjejaskan aliran arus air di sungai itu. Jadi ini akan membantu mengurangkan kesan banjir dalam kawasan ladang sawit ini. Datuk Ravi ditemui selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia. Setakat Disember lalu, 91.3% daripada kawasan ladang negara ini telah menerima pensijilan MSPO.